صلاة وسلاما على حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله من اهتدى. اللهم إنا نسألك السلامة والعفو والعافية والرحمة والبركة والسلامة والتوفيق والهداية برحمتك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين ويا مجيب السائلين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب العالمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Beruntunglah orang-orang membersihkan jiwa raganya, dan kecundanglah orang-orang yang mengotori jiwa raganya. Sadaqallahul Azim, Surah Asy-Syams. Yang dihormati yang berbahagia pengurusi dan tuan kuasa pengurusan Surah Ar-Rahmah, Fadil yang berbahagia Ustaz Tuan Imam kita pada pagi ini, yang dihormati dikasihi seluruh kehadiran para jamaah yang hadir di pagi yang penuh barakah ini, muslimin dan muslimat, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Pertama-tama alhamdulillah, berbanyak-banyak syukur kita lafazkan, kita ucapkan kepada Allah Azza wa Jalla di atas nikmat yang amat berharga, nikmat Islam, nikmat iman, nikmat kesihatan, nikmat usia, umur yang masih Allah bekalkan buat kita sampai ke saat pagi ini. Dan kita terjemahkan semua itu dengan kesyukuran melalui ibadat yang kita sama-sama laksanakan seawal pagi dengan kita bersama-sama bertahajud, sama-sama kita bersolat subuh berjamaah bersama Tuan Imam kejap tadi. Alhamdulillah, sempurna lengkap ibadat pada pagi ini dengan zikir dan tasbih, doa dan munajat kita kepada Allah kita kumandangkan. Mudah-mudahan Allah menerima segala-galanya insya-Allah. Apa yang penting, yang utama dalam hidup ini ialah penerusan dalam kita melayari bahtera hidup sebagai mukmin, supaya ibadat kita makin kokoh, makin sempurna, makin elok dan makin baik daripada hari ke hari. Dan apa pun mungkin kekurangan kita ada dalam hidup ini dapat kita sama-sama perbaiki dan perbetulkan dari saat ke minit, minit, jam, jam ke hari, hari ke minggu, minggu ke bulan dan seterusnya. Itu yang paling utama sekali. Dan di antara perkara yang penting juga dalam hidup beragama, kata Imam An-Nawawi rahmatullahi alaihi, ialah kita memahami, menghayati apa saja perintah yang datang daripada Allah Azza wa Jalla untuk sama-sama kita amalkan. Apa yang elok, yang baik kita amalkan, yang buruk, yang jahat kita tinggalkan sama sekali. Pada pagi ini tuan-tuan, sebagai peringatan bersama berdasarkan kepada bicara Al-Quranul Karim, saya cuba menafsirkan pada pagi ini 2-3 ayat daripada surah Al-Qasas
Itu surah ke-28 daripada Al-Quranul Karim, iaitu bermula ayat 58, Al-Qasas. Wa kam a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishataha fatilka masakinuhum lam tuskan min ba'dihim illa qalila wa kunna nahnu al-warithin. وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون. صدق الله العظيم. Surah Al-Qasas 8, 29, 60. Surah yang ke-29, 28. Al-Qasas surah ke-28. Makna ayat ini, wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishataha, dan berapa banyak penduduk negeri yang telah kami binasakan. Fatilka masakinuhum lam tuskam min ba'dihim illa qalila. Yang sudah mereka itu bersenang-senang dalam kehidupan mereka, itulah tempat kediaman mereka yang tiada lagi didiami sesudah mereka dihancurkan Allah. Illa qalilan, kecuali sedikit sahaja. Wa kunna nahnul warithin, dan kami adalah pewaris pemiliknya. Wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'atha fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina. Dan tidak adalah Tuhan kamu membinasakan kota-kota, bandar-bandar, negeri-negeri sebelum dia mengutus di kalangan kamu seorang rasul yang membacakan ayat-ayat kami kepada mereka. Wa ma kunna muhlikal qura illa wa ahluha zalimun. Dan kami membinasakan kota-kota mereka tersebut kecuali, kami tidak membinasakan kota-kota mereka kecuali penduduknya dalam keadaan melakukan kejahatan dan kezaliman. Wa ma utitum min syai'in famata'ul hayatid dunya wazinatuha. Dan apa sahaja yang kami berikan, yang diberikan kepada mereka, kepada kamu, maka itu adalah kenikmatan hidup yang bersifat duniawi dan perhiasannya. Wa ma 'indallahi khairu wa abqa afala ta'qilun. Sedangkan apa yang ada di sisi Allah Azza wa Jalla adalah lebih baik dan kekal. Apakah kamu tidak memahaminya dan mengetahui tentangnya? Surah Al-Qasas 8 hingga ayat 60. Sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, ayat kita bacakan pada bagian sejarahnya. Yang penting, yang utama ialah dalam realiti kehidupan semasa manusia sepanjang zaman, Allah Subhanahu wa ta'ala Maha berkuasa dalam mengatur alam ciptaannya. Kan apa yang Allah beri kepada manusia sepatutnya sewajar dijagai dengan segala bentuk kebaikan dan segala-gala yang bersifat keimanan kepada Allah Azza wa Jalla. Kerana apa? Segala-gala amanah pada Allah Azza wa Jalla. Dunia amanah, nikmat rezeki amanah, nikmat hidup amanah, nikmat makan minum amanah, nikmat kuasa amanah, nikmat pekerjaan amanah, nikmat ibadat amanah. Semua amanah pada Allah Azza wa Jalla yang wajib dijagai menurut apa yang diatur oleh Allah Azza wa Jalla. Karena pengatur yang mutlak dalam hidup Allah Azza wa Jalla bukan manusia. Manusia hanya menuruti apa diatur oleh Allah Azza wa Jalla.
Dan Allah tidak mengirimkan melainkan seorang manusia bernama Rasul pada setiap umat daripada awal kehidupan sampai kiamat. Datang Nabi yang bersilih ganti. Sesuai dengan satu ayat yang lain, Allah sebut kepada kita, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ يَعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Yang bermaksud, surah An-Nahl, yang bermaksud, demi sesungguhnya kami telah mengirimkan kepada umat ini seorang Rasul dan Nabi. Tak lekang masa yang berlalu, bila masa sekalipun datang Nabi lagi Rasul untuk memandu mereka kepada apa? An ya'budullah, menyembah Allah Azza wa Jalla, wajtanibut taghut, dan menjauhi segala bentuk kezaliman, keburukan dan benda-benda yang buruk dan jahat. Itu kenyataannya. Inilah kabar-lakaran awal tentang ayat ini. Akhirnya, bila sampai masa manusia mula dalam keadaan menolak ajaran Rasul-Rasul Nabi-Nabi alaihi salatu wassalam, bahkan memperlekehkan ajaran Rasul-Rasul alaihi salatu wassalam, menidakkan ajaran mereka, maka inilah akan berlaku kata Allah Azza wa Jalla, wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishataha fatilka masakinuhum lam tuskam min ba'dihim illa qalila wa kunna nahnul warithin. Allah sebut dengan maknanya, dan berapa banyak penduduk negeri yang telah kami binasakan. Batirat ma'ishataha, maksud batirat ma'ishataha, tuan, Allah sabur bersih. Bahkan kalau kita tengok lakaran sejarah umat manusia sepanjang zaman, bermula pada zaman Nabi Nuh lagi, Allah hancurkan sehancur-hancurnya umat Nabi Nuh yang angkuh engkar dengan banjir besar, sehingga tak ada yang selamat, melainkan hanya perahu kerak saja yang selamat sejahtera, yang majoritinya hancur binasa. Itu sejarah yang disebut dalam Al-Quranul Karim. Quran tidak menipu. Benar Al-Quran dalam penceritaan dan kisah-kisah yang dinyatakan Allah Azza wa Jalla. Demikian tengok dalam sejarah yang lain, daripada zaman ke zaman, termasuklah peristiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala menghancur kaum Ad, kaum Nabi Hud, yang dibentangkan detail oleh Allah dalam surah Hud. Kaum Ad yang angkuh dan sombong Nabi mereka, memperlekehkan kerasulan Nabi Hud alaihi salatu wassalam, dan mengecilkan tugas dakwah Nabi Hud dengan menyatakan Nabi Hud siapa orangnya. Akhirnya Allah binasakan mereka dengan angin ribut taufan yang kencang selama 7 hari 8 malam. Tak pernah berhenti angin kencang ribut malam, siang, pagi, petang. Akhirnya Allah bersihkan kaum Ad daripada bumi Allah SWT. Walaupun mereka ini, kekuatan mereka Allah sebut dalam ayat yang lain. Kita baca dalam surah Al-Fajr, Allah sebut bersabit dengan kehebatan kaum Nabi Hud, kaum Ad ini Allah sebut secara detail. Wajabus sakhra bil wad. Mereka ni dalam surah Al-Fajr, tuan-tuan boleh tengok Al-Fajr, wal fajri walayali, sampai kepada ayat wajabus sakhra bil wad. Mereka ini kaum manusia yang boleh menebuk batu-batu yang besar jadi istana, menebuk gunung yang tinggi yang hebat, batu pejal menjadi rumah kediaman. Mereka tebuk batu-batu besar jadi tempat mereka berseronok bersukaria. Itulah kekuatan mereka. Wajabus sakhra bil wad, mereka tebuk batu-batu yang pejal, yang keras menjadi kediaman dan tempat tinggal mereka. Itu hebat mereka, kaum Ad dan kaum Thamud sekali. Balik pada surah Al-Fajr. Kalau kita pernah melancong ke Petra sebagai contoh di Jordan, tengok kegagaman binaan yang hebat itu, kita boleh kata apa? Hebat orang-orang yang lalu. Begitu batu-batu yang besar daripada binaan batu yang pejal jadi istana, shopping center, auditorium. Kalau siapa, kalau tuan-tuan pernah pergi Petra di Jordan melawat binaan yang beribu tahun lamanya,
kekal sampai sekarang setengahnya lah kekal, yang tak kekal tak kekal lah. Nak menunjuk kehebatan orang zaman dulu. Tetapi bila mereka angkuh sombong dengan Nabi-Nabi Rasul mereka, Allah kirimkan bencana. Itu kaum Ad. Apa yang berlaku kaum Samud kepada kaum Nabi Saleh alaihi salatu wassalam pun sama ceritanya. Mereka bunuh lembu betina yang dikirim Allah sebagai bukti ke Nabi Hud dan Nabi Saleh alaihi salatu wassalam, dan mereka memperlecehkan Nabi Hud, Nabi Saleh sebagai Rasulullah. Dia kata mereka, kamu siapa wahai Saleh? Kamu macam kami juga, sekampung kami. Tiba-tiba kamu mengajak kami kepada agama yang tak pernah diajar moyang kami. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala mengirimkan bencana yang dahsyat kepada orang-orang kaum Nabi Saleh, kaum Samud. Akhirnya Allah uji mereka ujian dahsyat. Hari pertama wajah mereka kuning. Hari yang kedua wajah mereka berubah jadi merah. Hari ketiga wajah mereka jadi hitam pekat. Dan akhir Allah turunkan azab seksa melalui petir yang sambar menyambar. Tak berhenti petir, akhirnya gempa bumi berlaku yang dahsyat, maka batu-batu yang besar menghempak mereka sehingga tak ada kesan lagi melainkan hancur lebur. Ini Quran bagi tahu. Buka dalam surah Hud secara detail, dalam surah-surah lain. Ini semua berita Al-Quran. Sejarahnya, tuan-tuan, Allah sebut ayat ini, wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'asyataha. Negeri mereka hebat, bangunan kokoh, bangunan tersegram indah, binaan-binaan yang tak pernah berlaku sebelumnya. Mereka berjaya cipta kejayaan tamadun, tapi kata Allah Azza wa Jalla, batirat ma'asyataha. Allah binasakan sehancur-hancurnya dengan kebinasan mereka tak sangka. Satulah dalam tafsir para ulama tafsir, antaranya Al-Imam Asy-Syanqiti menyatakan bahawa ada satu peristiwa berlaku bila mana Allah berikan ujian kepada kaum Nabi Saleh, kaum Samud. Wajah mereka hari pertama kuning. Semua kuning wajah mereka. Bukan lagi nampak manusia, rupa binatang. Hari yang kedua berubah jadi warna merah muka mereka, dan ketiga hitam pekat. Ada kalangan mereka berkata, ini sahih Musnad, ini sahih Saleh lah ni. Mereka masih beranggapan sahih Nabi Saleh kepada mereka. Nabi Saleh merayu kepada mereka, ini adalah ujian Allah Tuhan kamu kepada kamu. Akhir Nabi Saleh merayu supaya mereka bertaubat, kembali ke pangkal jalan. Mereka masih menidakkan. Segolongan mereka akhirnya mengatakan, ini sahih Nabi Saleh kepada kami. Jahat Nabi Saleh ini sampai tahap macam ni. Akhirnya kata Imam Asy-Syanqiti dalam tafsirnya, sebilangan mereka masih kekal dalam keadaan macam tu, dan hanya segelintir saja yang kembali bertaubat kepada Allah, tapi masa tak cukup. Akhirnya Allah kirimkan bencana hari keempat dengan gempa yang dahsyat. Akhirnya batu-batu jatuh yang besar berkecai, pecah, akhirnya leburkan mereka. Kata Imam Asy-Syanqiti, apa yang berlaku itu menunjukkan betapa Allah SWT bila sampai tahap nak saksa manusia, Allah tak kira. Itu sebabnya dalam satu ayat dalam surah Al-Isra pun sama, Allah sebut kepada kita tentang hakikat bila Allah murka kepada satu kaum, Allah akan kirimkan bencana. Cuma hakikatnya tuan-tuan kena ingat, satu hari Nabi SAW duduk dengan para sahabat baginda SAW, dan Nabi bacakan satu ayat pada surah Al-Isra. Nabi sebut satu ayat dalam Al-Isra tentang firman Allah Subhanahu wa taala, firman Allah Subhanahu wa taala, wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa 'alayha al-qawlu fadammarnaha tadmira. Dalam surah Al-Isra ayat 41 ke berapa? Tentang buka Al-Isra jumpa ayat tu. Saya tak ingat berapa nombor ayat, sekitar itulah 40 lebih kurang ataupun sedikit sebelum itu. Tapi Al-Isra Allah sebut, wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa 'alayha al-qawlu fadammarnaha tadbira. Nabi baca ayat ini ya. Ayat ini baca, segera tengok
Sebab bila bagi tahu tuan-tuan ayat sekian-sekian, kalau tak betul susah saya nanti. Tapi surah Al-Isra ayatnya berbunyi, wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha. Dah jumpa dah. Senangnya nak cari ayat Quran sekarang ni dalam masa 10 saat boleh jumpa. Iaitu ayat 16 dalam surah Al-Isra. Dalam ayat Al-Isra ayat ke 16 ayat 16 Al-Isra, bukan 41, silap saya tadi. Bab 1 daripada surah Ar-Rum. Baik. Bila baca ayat ini, dan bila kami nak runtuhkan sebuah negeri negara kampung halaman dan perintahkan orang mewah berkuasa melakukan kebaikan, mereka buat kejahatan kezaliman. Kata Nabi SAW kepada sahabat ramai, demi sesungguhnya kalau Allah nak runtuhkan negeri negara yang kotor, yang penuh kemaksiatan, tersebab kejahatan pemimpinnya, rakyatnya yang tidak ada agama akidah yang cukup kuat, buat kejahatan, kata Nabi, Allah akan runtuhkan bila bahasa. Tetapi rahmatnya aku, kata Nabi, sebagai umat, sebagai Rasul kepada kamu, Allah tak buat macam Allah buat kepada Nabi, kepada umat Nabi Nuh, Nabi Hud dan Nabi Saleh alaihissalatu wassalam. Kalaulah kejahatan berlaku semacam mana berlaku pada zaman yang lalu, Allah hancurkan sehancur macam mana Allah hancurkan kaum Nabi Hud, Nabi Saleh dan zaman-zaman sebelumnya. Tapi aku, kata Nabi, sebagai rahmatan kepada kamu, rahmat kepada kamu, aku diizinkan Allah untuk rahmat kepada kamu, maka Allah tak hancurkan. Tetapi kata Nabi, ingat, janganlah kamu mengambil sikap seolah-olahnya mengingat seolah kamu merasakan bahawa tak akan datang kehancuran dalam hidup kamu sebagai umat aku, kata Nabi. Nabi sebut, waktu dalam hadis Nabi sebut apa? Kata Nabi, ana rahmatun muhdatun, aku ni sebagai rahmat dan hadiah kepada kamu semua. Satulah riwayat menyebut bahawa Allah memang tidak akan hancurkan umat ini semacam mana Allah hancurkan kaum Nabi Ad, Nabi Thamud, kaum Nabi Hud dan Nabi Saleh yang lalu. Memang kita nak tunggu Allah hancurkan macam tu tak akan berlaku lah, sebab Nabi rahmat kepada kita. Tetapi Nabi sebut kepada kita, Allah boleh kirimkan kehancuran dalam keadaan sikit-sikit, lama-lama membinasakan kamu. Dan terbukti hari ini kalau Allah kirimkan penyakit kepada kita, tuan-tuan, kadang-kadang penyakit kita tak jangka, kerana seekor binatang jadi virus yang boleh membunuh ribuan manusia. Kerana virus seekor binatang yang kita kata binatang biasa saja, kesannya membunuh ribuan manusia hari ini. Ya, berlaku di Afrika baru-baru ini pun sama, kerana virus seekor binatang yang gigitnya sekadar gigit pipi ke telinga saja, akhirnya bunuh berapa ramai di Afrika. Baru-baru ini kita tengok dalam sejarah, sehingga kes-kes ini menjadi penyebab kepada takutnya banyak negara dari pelancong Afrika khasnya. Allahu Akbar. Semua ini merupakan kata Allah dalam Quran ni. Wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishataha. Banyak negeri telah menghancurkan sehancur-hancurnya. Saya nak kaitkan bukan apa? Nak kaitkan betapa Allah tidak pernah berjanji melakukan ia satu kebenaran. Dan ia peringatan buat kita. Lalu kata Allah Azza wa Jalla, fatilka masakinuhum lam tuskam min ba'dihim illa qalila wa kunna nahnul warithin. Saya nak ambil ayat terakhir. Allah kata apa? Wa kunna nahnul warithin, kami adalah pewarisnya yang sebenar. Ulama-ulama tafsir dalam ayat kata apa? Kenapa Allah sebut wa kunna wahnul warithin, kami pewaris yang sebenar? Kata para ulama tafsir, betapa Allah nak ingatkan kepada kita satu perkara. Hakikatnya, akulah pemilik alam ini. Aku boleh ambil bila bahasa saja. Wa kunna nahnu warithin, maknanya aku pemilik alam ini. Pewaris alam ini aku. Sebab akulah pemilik alam ini, bukan kamu pemiliknya. Allah boleh hancurkan bumi, Allah boleh hidupkan balik. Allah hancurkan bumi macam mana sekalipun, Allah boleh hidupkan balik bumi tersebut. Sebab apa? Dia pemilik.
Batulah kadang-kadang bila kita tengok dalam sejarah yang berlaku. Saya bagi contoh tadilah Petra, Tol Petra. Yang dah pergilah, yang belum pergi ada rezeki buat lawatan. Lawatan bukan ambil gambar saja, mengambil iktibar. Bukan selfie saja, mengambil iktibar. Kenapa Allah masih kekalkan setengah-setengah lokasi sejarah yang lalu? Allah tunjukkan bukti sejarahnya ada. Tapi orang dah tak ada, dah hancur dah mati, tapi lokasi itu kadang-kadang kekal. Kita pergi ke Mesir tengok piramid. Kita pergi ke negara-negara tertentu, contoh negara Arab tertentu. Kalau tuan pergi belah Tabuk, belah sana, belah selatan sana, ada kisah-kisah sejarah kaum Ad, kaum Samud yang lalu. Walaupun tak nampak tapi kesan masih ada. Pergi Petra sebagai contoh. Mengapa Allah masih kekal setengah-setengah tempat begitu rupa? Sebab apa? Untuk Allah jadikan peringatan kepada kita bahawa bumi milik aku, milik mutlak aku. Aku binasakan, aku boleh hidupkan balik. Bahawa setengah-setengah kawasan, walaupun Allah telah hancurkan, dengan hancuran yang dahsyat, Allah hidupkan balik bumi tersebut. Ada kawasan Allah tak hidupkan balik. Macam kita pergi ke mana? Ke Laut Mati sebagai contoh. Kawasan paling rendah di bumi Allah ini, paling rendah, sehingga airnya menjadi sesuatu begitu keadaannya, tak hidup balik dah bumi tersebut. Memang bumi kata hidup balik dah mati dah bumi tersebut. Bahkan paling rendah di bumi Allah Azza, paling rendah sekali bumi Allah. Menunjukkan Allah berkuasa. Ada kawasan di mana Allah hidupkan balik, ada kawasan Allah jadikan dia mati terus sebagai fakta sejarah kepada manusia. Lepas tu kata para ulama, termasuk Al-Imam As-Suyuti, dia kata apa? Sebenarnya ini menunjukkan kuasa Tuhan. Dan terbukti Allah kata apa? Wa kunna nahnul warithin, kami adalah pewaris, pemilik alam ini. Maka tuan-tuan, ayat ini bagi peringatan kepada kita bahawa ini sedang ambil secara mudah ni, tafsiran mudah daripada Al-Quran untuk menjadi peringatan kepada kita. Maka ayat ini sudah menyuruhkan kepada kita peringatan Allah buat kita. Supaya apa? Ingat bahawa bumi yang kita pijak sehari dua ini bukan milik mutlak kita. Dunia kita milik hari ini bukan milik mutlak kita. Bila sampai masa atas faktor pun apa kejahatan manusia buat, Allah boleh balik bolakkan bumi dan kamu akhirnya tenggelam dalam bumi Allah ini. Akhir kamu tidak ada apa-apa lagi kekuatan. Kenapa? Karena maha kuasa Allah dalam mengatur alam ciptaannya. Itu satu. Yang kedua, kata ulama tafsir, bila Allah sebut wa kunna nahnul warithin, dan kami adalah pewaris, di sini dalam tafsir Indonesia ni disebut sesudah mereka hancur, tempat itu sudah kosong, tak dimakmurkan lagi, hinggalah kembali ia kepada pemilik yang hakiki, itu Allah Azza wa Jalla. Ada ulama yang bercakap tentang hal ini dalam tafsirannya. Dia ada satu penjelasan panjang tentang ayat wa ma kunna nahnul warithin ini. Ada ulama yang kata daripada ayat ini Allah Subhanahu wa taala nak menyatakan bahawa bumi ini akan menjadi saksi besar di hadapan Allah Subhanahu wa taala nanti. Makna bumi tak akan berdiam diri, bahkan bercakap. Lepas tu ada hadis sebut, innal arda tunadi kulla yawmin bi tis'a kalimatin. Ada hadis sebut, Nabi bersabda, innal arda tunadi kulla yawmin bi tis'i kalimatin. Setiap hari bumi bercakap dengan 9 perkataan kepada kita. Tiap hari bumi bercakap dengan 9 perkataan. Innal arda tunadi kulla yawmin bi tis'i kalimatin. Tiap hari bumi cakap kepada kita 9 perkataan, cuma kita tak dengar saja. Kita tak dengar. Bumi bercakap dengan kita. Sebab apa? Sebab kita pijak bumi, kita bekerja di bumi, buat kerja di bumi, macam-macam kerja. Ada buat maksiat, ada buat baik. Ada buat kejahatan, ada buat kebaikan. Ada buat dosa, ada buat pahala. Atas bumi Allah macam-macam. Saya tak sebut 9 perkara ini, tapi dalam disebut akhirnya di pada masyar nanti bumi akan dakwa kita kembali. Kamu dulu hidup di atas bumi, kamu lupa tentang bumi ciptaan Allah. Kamu dulu buat maksiat, kamu lupa bumi ciptaan Tuhan. Macam-macam. Batu kata para ulama tafsir,
Bila sampai waktu manusia dibawa kepada Allah nanti, rupa-rupanya bukan sekadar amal kita bercakap tentang kita, tangan bercakap apa kebaikan, keburukan kita, telinga bercakap, bumi pun akan bersuara, berhujah balik, "Hei Tuhan, hamba mu dahulu hidup atas bumi, tak lama 65 tahun, tak lama 75 tahun, tak lama 1 tahun contohnya, tetapi bagian." Tuan-tuan, kalau yang tak elok, ya elok tak apalah, kita cakap yang tak elok ini, akhir hujah kita tak ada, nak kata apa? Nak bercakap, nak lawan bumi bercakap, kita tak mampu. Ini semua, kata para ulama, menunjukkan Allah pemilik alam ini dan kuasa Allah kepada bumi untuk mendakwa kita kembali. Hal kejahatan lah. Kalau hal keburukan tak ada masalah. Kalau hal kebaikan dan benda yang baik-baik tak ada masalah lah. Untunglah kita. Bumi kata kepada Allah, "Hei bumi, hei Tuhan, hamba dulu tiap hari pijak aku ke masjid. Tak dan azan masuk dah sampai ke masjid. Dah habis mengaji di masjid lagi, tak apalah. Tapi kita takutnya lah, bumi bercakap benda-benda yang akan jadikan kita semakin tersaksa dan dibinasakan Allah Azza wa Jalla." Ini pandangan ulama tentang maksud ayat, "Wa kunna nahnul warithin." Kami ada pewaris alam ini, kata Allah Azza wa Jalla. Itu yang kedua. Yang ketiga, kata ulama-ulama tafsir juga, apabila Allah sebut "wa kunna nahnul warithin", maknanya Allah nak sebut bahawa bumi ini hancur macam mana pun, bumi akan hancur. Bumi akan hancur. Hancur macam mana pun bumi sekalipun, tetap dia merupakan makhluk Allah Azza wa Jalla yang Allah berhak untuk ciptakan balik bumi ini dalam apa keadaan sekalipun. Ini pandangan agak lemah lah. Tapi kata ulama, ini menunjukkan Allah berkuasa untuk hidupkan bumi ini walaupun telah hancur lebur sekalipun. Cuma ulama kata ini agak lemah pandangan. Sebab apa? Sebab bumi ini tamat riwayat bila datang kiamat. Bila datang kiamat, bumi tamat riwayat, yang kemudian akan datang ialah bukan lagi bumi yang macam sekarang, itu hari akhirat. Dan akhirat tak sama dengan hari bumi sekarang. Bumi sekarang ada bangunan, ada dalam situasi manusia hidup dalam bangunan, dalam segala-gala yang kita nampak lah, dengan pokok, bukau, gunung, ganang. Tapi akhirat tak ada. Akhirat merupakan alam yang tak ada macam sekarang, bukit, bukau, gunung, ganang. So, jadi ini pandangan agak lemah. Jadi apapun kesimpulannya tuan-tuan, Allah begitu kepada kita bahawa bila sampai masa Allah nak hancur manusia, Allah hancurkan. Atas dasar apa? Atas dasar kejahatan tangan-tangan kita yang berdosa kepada Allah Azza wa Jalla. Itu satu. Yang keduanya ialah bila Allah sebut ayat yang seterusnya, ayat yang ke-59, "Wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'atha fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina." Dan kami, kata Allah Azza wa Jalla, dan tidaklah Tuhan kamu membinasakan kota-kota. Kota-kota ini makna negara lah. Al-Qura ini terjemah kampung halaman, tapi dah maksud sebuah daerah, sebuah kampung halaman negara masuk belaka. Sebab Quran ini walaupun bunyi Qura itu kampung halaman, tapi maksud negara, negeri sekali. Masuklah semua perkara. Dan tidaklah Tuhan kamu membinasakan kota-kota, negeri, negara, bahkan kampung halaman, sebelum dia mengutuskan di ibu kota itu seorang rasul yang baca ayat-ayat kami. Tuan-tuan sekalian, ketika mana Nabi Hud alaihissalatu wassalam yang dicerita dalam ayat kita baca ini, cerita Nabi Hud ya sebelumnya lah, iaitu kaum kepada kaum Ad, Nabi Thamud, Nabi Saleh pada kaum Thamud, minta maaf, Nabi Saleh kaum Thamud, Nabi Hud kepada kaum Ad. Ketika Nabi Hud dibangkitkan kepada kaum Ad yang sudah ada tamadun yang hebat pada masa itu, dengan kekuasaan mereka boleh bentuk bangunan daripada batu besar yang kita sebutkan tadi, Al-Fajr tadi, dalam firman Allah, "Wajabus sakhra bilwad wa fir'aun", panjang ayatnya. Ketika itu datang Nabi Hud kepada kaumnya. Nabi Hud tak bercakap banyak tentang apa yang mereka minta, melainkan satu benda saja. Apa kata Nabi Hud kepada kaum Ad? Pada zaman itu sepatah Nabi Hud kata, "A'budullah", hendaklah kamu kenal siapa Tuhan kamu yang sebenarnya. Itu kalimah Nabi Hud kepada kaum Ad. Sepatah saja. A'budullah. Maknanya
sembah Tuhan kamu, abdikan kepada Tuhan kamu. Bila Nabi Hud kata sembah Tuhan, dalam keadaan kaum Ad sudah ada ketamadunan yang hebat. Mereka jadi manusia yang ada ketamadunan hebat dengan kekuatan fizikal mereka. Dan setengah riwayat kata kaum Nabi Ad ini, kaum Ad ini, fizikal mereka ini 20 kali ganda kekuatan kita sekarang. Ada pandangan kata Ashrin 20 kali ganda kekuatan. Kita dah kuat dah, kita rasa ni. Mereka lebih kuat 20 kali ganda. Saya tak pelik lah bila Allah sebut dalam Al-Quranul Karim tentang surah Al-Fajr sebagai contoh saya bacakan tadi lah, kita pun boleh faham. Bila Allah sebut tentang kekuatan mereka sampai tahap, contohlah ni, kita tengoklah daripada surah Al-Fajr ayat yang ke-6 tu. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad iram dhatil 'imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Surah Al-Fajr, surah ke-89. Apa kata Allah Azza wa Jalla, "Hai Muhammad, kamu tak tengok ke, perhati kepada kaum Ad, iaitu kaum Nabi Allah Hud. Iram dhatil 'imad, mereka penduduk Iram yang punya bangunan yang tinggi. Allati lam yukhlaq mithlu bilad, mereka tak pernah ada bangunan macam mereka. Makna mereka boleh bina bangunan pada batu yang besar, istana daripada bukit, bermakna fizikal mereka lebih pada kita 20 kali ganda. Ada yang sebut 20 ganda kuat kita, makna kita sekarang boleh angkat 2 kilo, mereka angkat 40 kilo. 20 ganda kali segi 20 kali 2 40 kilo. Kita boleh angkat 100 kilo, mereka boleh angkat 200 kilo, 2000 kilo. Makna kuatan mereka lebih pada orang sekarang. Bila Nabi Hud kata kepada mereka sembah Tuhan, dalam maksud kembali kepada Allah Tuhan pencipta yang kamu gagah perkasa, boleh bina binaan daripada batu yang pejal sampai jadi istana ini. Maknanya Nabi Hud minta kembali pada Allah, bersyukur atas nikmat pemberi Allah. Tagap kata mereka, Hud, kamu siapa? Kamu macam kami juga, mengaku Nabi buat apa? Pelecehkan Nabi Hud. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati sekalian, dalam Allah sebut ayat ini, Allah kata apa? Wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'atha fi ummiha rasulan. Kami tak akan binasa kaum itu melainkan kami utuskan Nabi dulu. Tujuan apa kami utuskan? Untuk mengajak, membimbing, beritahu tentang ketuhanan Allah, kebesaran Tuhan, menyembah Allah Azza wa Jalla. Tapi akhirnya Nabi diperlecehkan, diperlekehkan, dipandang hina. Maka munasabah kata Allah Azza wa Jalla, akhirnya aku binasakan kapal mereka. Jadi tuan-tuan, apa kaitan ayat dengan kita nak baca ni? Kita jangan baca sekadar baca saja. Kalau baca saja kita akan nampak ini cerita di zaman Nabi Hud, bukan zaman aku. Ini zaman Nabi Saleh, bukan zaman aku. Tak ada kaitan, sekadar baca boleh pahala, tidak. Bila Allah sebut ayat ini, ada serampang 2 mata, bahkan lebih pada 2 mata sekalipun. Sebab itulah saya mengambil pandangan menarik daripada seorang tokoh ulama yang terkenal, terkemuka, Said Hawa rahmatullah alaih. Ia ada kitab tafsir Al-Asas fil Islam. Asas Al-Islam, kata Said Hawa, dia kata apa tentang ayat ini? Ini kata-kata beliau. Saya ambil kata beliau supaya menjadi pengetahuan kepada kita, satu kefahaman yang mudah untuk kita fahami. Kata Said Hawa, ayat ini cukup jelas kepada kita, menjelaskan dengan nyata dan terang bagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala amat adil kepada hamba-hambanya. Allah tidak mengirimkan kebinasaan, kehancuran, ujian mendatang dalam hidup ini, melainkan sudah ada penjelasan daripada agama yang dibawa oleh Nabi-Nabi, Rasul-Rasul alaihi salatu wassalam. Nampak simple kata-kata usaha, tapi apa dia kata? Menarik, dia kata apa? Termasuklah di zaman kita sekarang ni. Saya bukan hidup di zaman Bukhari Muslim. Saya hidup zaman kita. Dia meninggal pun baru dalam sekitar 80, sekitar dalam awal 90-an dia meninggal dunia. Ini ulama ni, Said Hawa rahmatullah alaih, ulama besar daripada Syria. Dia seorang daripada tokoh Ikhwan Al-Muslim besar di Syria, dan meninggal dengan banyak sumbangannya. Antara buku beliau yang saya rasa amat penting kalau tuan boleh baca ialah Tazkiyatul Anfus, iaitu penyucian diri dan jiwa. Saya pernah tengok ada di masjid, tak silap saya, penyucian jiwa ada, Said Hawa pernah tengok di surau ni.
Itu buku yang terbaik sangat-sangat. Sebab dia cuba mengolah daripada kata Imam Al-Ghazali bentuk yang cukup menarik tentang penyuh jiwa. Itu sebagai promo sajalah ya. Ini Sayyid Hawa. Dia kata apa? Demikianlah untuk zaman kita sekarang ni. Satu kata beliau, di zaman kita sekarang ini, bila muncul sesuatu menyusahkan kita, penyakit ataupun al-amrad, wama syakiluha, makna penyakit ke ujian mendatang, musibah apa saja, jangan persalahkan situasi dan keadaan. Sebab apa? Yang salahnya kamu, sebab kamu tidak menuruti perintah Rasul Nabi-Nabi alaihi salatu wassalam. Yang elok tak dilakukan, yang buruk kita buat, yang jahat kita lakukan, yang buruk kita lakukan, yang jahat kita lakukan, yang baik kita tinggalkan. Simple je. Tapi bila baca tentang pandangan Syekh Hawa ni, betul tuan-tuan semua. Betul hari ni, di zaman kita sekarang ni, bila berlaku musibah ke apa, musibah ancaman sekalipun, hatta banjir sekalipun, sehingga ketenggelamkan rumah kediaman, kita lebih cepat untuk menyalahkan apa dia? Menyalahkan situasi semasa. Kerana parit dalam, parit tak dalam, longkang tersumbat, kita tak nafik. Itu faktornya. Tetapi hakikatnya, kalau tengok pandangan Syekh Hawa, sebenarnya itu juga musibah yang di atas sebab ada kesilapan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Allah berkirim bacaan dengan bersebab. Hanya musabab daripada parit yang tak luas, betul. Tetapi hakikatnya, sebab itu ada maksud yang tersirat. Ada maksud tersirat. Allah uji kita sebab ada kesilapan kita kepada Allah. Ini kasih awak kena rujuk kepada surah Ar-Rum 41. Dibawa kita rujuk pada Ar-Rum 41. Apa kata Tuhan? Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi 'amilu la'allahum yarji'un. Berlakulah kerosakan, kemusnahan, datang penyakit, datang ujian, bencana musibah di bumi, di rata lautan. Kenapa? Bima kasabat aydin nas, kerana tangan-tangan kita yang berdosa kepada Allah Azza wa Jalla. Liyudhiqahum ba'd alladhi 'amilu la'allahum yarji'un. Allah berikan hukuman kepada manusia atas tangan berdosa tadi supaya apa? Insaf dan sedar. Insaf dan sedar akan dosa-dosa kita kepada Allah Azza wa Jalla. Ini pandangan cukup menarik. Sebab saya bercakap dalam nada zaman kita, bukan zaman kaum Ad dan kaum Thamud. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, ayat macam ni sebenarnya ayat ada serampang dua mata, 3, 5, 6 mata, bukan 2 mata saja. Seolah mengingat kita bahawa apa saja bentuk yang bersifat bencana musibah menimpa adalah daripada kesilapan tangan kita yang berdosa kepada Allah Azza wa Jalla. Keangkuhan kita kepada dalam soal ibadat, soal amalan, Allah kirim bencana. Kaum Ad, mereka angkuh dengan terang jelas menidakkan Nabi Hud, termasuklah kepada kaum Thamud, bunuh unta betina yang Allah kirimkan sebagai bukti saham betapa Nabi Saleh itu Nabi Rasul dengan mukjizatnya. Mereka buat angkara kepada Nabi mereka. Allah bencana. Jadi tuan-tuan, ayat ini peringatan kepada kita. Satulah kesimpulan pada ayat ini. Allah kata apa? Allah beri kesimpulan. Allah beri kesimpulan kepada kita. Wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun. Dan kata Allah Azza wa Jalla, dan kami membinasakan kota-kota negeri itu kecuali penduduknya dalam keadaan melakukan zaliman. Ahluha zalimun. Tengok kesimpulan Tuhan. Allah beri suatu result yang cukup jelas, solusi yang cukup nyata dan jelas. Sebab kita boleh salahkan keadaan semata-mata, kecuali tengok ayat lah kata apa? Illa wa ahluha zalimun. Allah kirimkan kehancuran, kebinasaan, ancaman, bersifat penyakit, bersifat ancaman, bersifat apa sekalipun, tak kira lah. Bumi yang dahsyat ke sampai menelan manusia sampai terbujur kaku, sampai jadi mayat jenazah. Dan Allah ajukan apa negeri-negara sekalipun, kata Allah, illa wa ahluha zalimun, kecuali kerana penduduk begitu orang-orang yang zalim. Zalimun sini tuan-tuan, zalim apa? Ini ditafsirkan ulama dengan makna zalim terhadap 3 perkara. Yang pertama, zalim terhadap amanah untuk makmurkan bumi dengan kebaikan. Yang kedua, zalim terhadap perintah Allah yang Allah suruh buat kebaikan, buat kejahatan. Yang ketiga, zalim terhadap apa nikmat Allah beri
tak diguna pakai untuk kebaikan. Ini 3 bentuk kezaliman manusia. Maknanya tuan-tuan sekalian, apa yang berlaku dalam dunia ataupun tengok dengan mata hati kita masing-masing, ini adalah ayat yang sebenarnya berkait dengan zaman kita, bukan zaman Nabi Hud, zaman Nabi Saleh semata-mata. Sebab Al-Quran sifatnya adalah hidup zaman, pada zaman ke zaman, tak kenal kematian walaupun datang zaman macam mana sekalipun. Maka saya nak balik kepada ayat tadi, penghujung ayatnya iaitu ayat 60, sambungannya. Ayat bersambung ni, Allah sebut tentang ancaman yang dahsyat berapa lama sudah berlaku masyarakat daripada zaman ke Nabi, kemudian ke zaman Muhammad ini. Allah kaitkan, Allah kata apa? Wa ma utitum min syai'in famata'ul hayatid dunya wa zinatuha wa ma 'indallahi khairun wa abqa afala ta'qilun. Allah tutup, bukan tutuplah, Allah jelaskan dengan satu ayat, penyambungnya Allah kaitkan untuk kita. Itulah kata ulama tafsir rahmatullahi alaihi, Allah bila bercakap tentang ancaman yang pernah berlaku pada zaman sebelumnya, Allah ingatkan Nabi Muhammad dan umat Muhammad dengan peringatan yang membetul keadaan mereka. Mana apa seolah nak bagi solusi kepada kita. Jangan ulang sejarah mereka yang lalu, jangan ulang sejarah mereka yang lampau. Hei Muhammad, jangan ulanglah umat kamu akan sejarah mereka yang lampau. Sebab apa? Aku sayang kepada kamu. Aku sayang pada umat Muhammad ini lebih pada sayang kepada umat yang lalu. Dulu mereka buat kesalahan, aku cashkan kepada mereka. Cashkan dengan situasi cash. Macam tadi kita sebut, sampai 7 hari 8 malam keadaan angin ribut yang kencang tak berhenti. Kita hari ni kalau ribut kencang 2 jam pun dah letih lemah dah kita rasa. 2 jam saja ribut kencang, angin kencang sampai menerbangkan pokok-pokok, sampai menerbangkan bukan semua kawasan. Itu dah kita rasa macam terancam. Boleh betul bayangkan 7 hari 8 malam dengan angin yang kuat dalam keadaan angin kencang, tak berhenti malam siang. Quran bagi tahu. Tak boleh kita bayangkan. Tak boleh kita bayangkan juga manusia zaman Nabi Hud, Nabi Saleh tadi berubah muka. Akhirnya Allah tutup dengan gempa yang dahsyat. Batu batan bertabur di mana-mana sampai mengempap rumah dan kediaman. Bayangkan, bukan sehari, berapa hari. Sebab itulah tuan-tuan, ayat Allah sebut apa? Wa ma utitum min syai'in famata'ul hayatid dunya wa zinatuha. Dan apa sahaja yang diberikan kepada kamu ni siapa? Umat Muhammad lah. Umat Muhammad kita ni. Setelah Allah bicara tentang umat sebelumnya bagian-bagian, Allah sebut tentang umat Muhammad ni. Peringatan. Wa ma utitum min syai'in famata'ul hayatid dunya wa zinatuha. Dan apa saja yang kuberi kepada kamu wahai Muhammad dan umat kamu, itu kenikmatan yang kamu jangan lalai dan lupa. Makna jangan sampai kamu tahap lupa lalai akan kenikmatan Allah beri ni. Gunalah nikmat dunia kamu ada untuk tujuan apa? Agama dan kebaikan, bukan lalai lupa sampai peringkat dengan nikmat rezeki yang Allah beri. Kalau lupakan agama, lupa dunia akhirat, lupa dosa pahala. Nikmat dunia Allah beri, kamu lupa tentang akhirat. Jangan, kata Allah Azza wa Jalla. Jangan, kata Allah. Tengok tu, Allah beri satu peringatan yang cukup harmoni supaya kita tak lalai dalam rezeki Allah beri, ingat kepadanya. Dunia Allah beri, jangan lupa kepada agama. Nikmat dapat apa pun, jangan lupa kepada akhirat. Nikmat rezeki dapat, jangan lupa kepada amal saleh. Jangan dilupakan. Lalu kata Allah, wa ma 'indallahi khairun wa abqa afala taqilun. Apa yang ada di sisi Allah itu kekal dan lebih baik buat selama-lamanya. Kamu tidak berfikir ke wahai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa natijah tuan-tuan? Ayat ni apa sebenarnya? Allah cuba nak ingat kepada kita bahawa banyaklah syukur kepada Allah Azza wa Jalla. Kalau nak kira ancaman, kedahsyatan Allah pernah beri pada umat yang lalu, teruk. Dari umat Muhammad Allah tak kirim macam-macam, tapi tetap ada bencana juga. Maka cara kamu balik kepada pangkal jalan, balik kepada agama dan keimanan, perbetulkan kesilapan kamu pada Allah dan berilah ruang yang baik untuk kembali pada Allah Azza wa Jalla, dan dunia menjadi jalan untuk dapat kebaikan, bukan menipu kamu yang akan meleburkan kehidupan kamu di sisi Allah Azza wa Jalla. Inilah di antara natijahnya. Dan kata Ustaz Hawa dalam asal tafsir kata apa? Ayat ini adalah rawatan yang mujarab, yang cukup terbaik
daripada Allah kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memang Allah akan kirimkan bencana kepada kita. Jangan pula bila baca ayat ini kita kata tak ada bencana. Bencana berlaku di kiri kanan kita. Hari ini berlaku bencana macam-macam. Penyakit yang kadang tak ada rawatan ubatnya. Musibah banjir yang kadang-kadang menakutkan. Kawasan tak pernah banjir datang banjir. Penyakit-penyakit yang kadang-kadang menakutkan. Macam-macam bencana. Ujian datang. Tapi kata Allah Azza wa Jalla, ujian datang tak sama dengan ujian yang berlaku pada umat Nabi Hud, Nabi Salih, Nabi Nuh alaihi salatu wassalam. Ini tanda keringanan Allah kepada umat Muhammad. Maka marilah tuan-tuan dalam kesempatan ada pada pagi ini kita insaf kembali, muhasabah semula dalam kita beragama kita, mana yang kurang kita tambahkan, ada elok kita perelokkan lagi, keimanan kita mantapkan, ilmu kita perkukuhkan, amal kita perkemaskan, iman kita perketatkan lagi, kejahatan kita hindar kepada kehidupan, doa-doa kita munajat kepada Allah Azza wa Jalla. Moga Allah berikan kita rezeki kekuatan yang lebih baik daripada apa kita ada selama ini. Kita hidup dalam keimanan, kita mati pun keimanan. Makna kata mudahnya, kalau ada ujian sekalipun, ujian yang menginsafkan kita, cepat-cepat kita kembali kepada Allah Azza wa Jalla, tak berterusan dalam kejahatan, kemaksiatan. Dan itulah yang antara 3 ayat yang saya fikir, walaupun tidak detail perbincangannya, saya tak sebut detail pun tak. Cerita Nabi Hud, Nabi Salih, tuan-tuan boleh rujuk kepada surah Hud, detail tentang penceritaan. Dan pun surah-surah lain lah tentang Nabi Salih. Ini dalam Al-Quran Al-Karim tentang bagaimana kedahsyatan ujian yang Allah timpa ke atas Nabi Rasul-Rasul kepada kaum Nabi Hud, Nabi Salih alaihi wassalatu wassalam. Tuan-tuan, puan-puan, mudah-mudahan kita doakanlah kepada Allah Azza wa Jalla, Allah berikan kita rezeki, kekuatan, keimanan yang kental, kehidupan yang sejahtera selamat, dengan doa munajat yang berterusan kepada Allah Azza wa Jalla. Dan marilah sama-sama kita tambahkan lagi kebaikan-kebaikan kita miliki dalam hidup ini, terutama dalam kita nak membetulkan. Sebab nyawa kita ni tuan-tuan, saya sebut di mana-mana ni, nyawa kita ni tuan-tuan hanya berada di amal salah. Nyawa kita ni berada dalam amal salah kita. Amal salah penyelamat kepada kita. Amal salah merupakan kehidupan kita. Amal salah adalah pembimbing kita. Amal salah bekalan kita. Amal salah yang semakin elok baik, itulah penyelamat kita. Hati yang kotor, amal saleh bersihkan. Jiwa yang sakit, amal saleh bersihkan. Jiwa yang dah berkeadaan macam mana rosak, amal saleh akan cahayakan semula. Jiwa yang telah mati, telah orang kata telah hancur sekalipun, amal saleh boleh betulkan kembali. Jadi untuk menambahkan amal saleh kita semua, teruskanlah kebaikan. Nanti kita tabung-tabung kita buka setiap pagi untuk kita samaraikan. Dan saya mengajak tuan untuk berikan sumbangan kepada satu masjid di Manir, Terengganu, mengharapkan bantuan untuk dana wakaf kapet untuk kemudahan solat berjemaah malam siang Jumaat seumpamanya. Mudah-mudahan para jemaah di Masjid Kampung Teluk Menara Manir dapat solat atas kapet yang baru, kapet lebih selesa, demi untuk amal iman mereka, jemaah, dan kita pun mungkin ada ruang peluang untuk hadir ke sana, mungkin disinggah-singgah seumpama di Manir, ataupun kita, yang penting kita tak pergi pun kita menyumbang sesuatu untuk kebaikan ahli jemaah yang boleh bersolat dengan tenang atas kapet kita pun. Kapet kita okey lagi kot, ya, alhamdulillah. Mungkin sampai setengah masjid tak apa nak ceria dah. Sebenarnya singgah tu masjid, letak saja hidung, bau tak banyak, 25 bau, ya, letih kita kadang-kadang. Tengok pun tak tergambar nak letak hidung, nak tak dahi, tapi pasalah juga. Kadang-kadang mereka perlu pada bantuan daripada kita. Mudah-mudahan singgit duit kita sumbang ke itu akan memberkati. Setiap kali orang sembahyang atas kapet kita sumbang, percayalah pahala mengalir malam siang kepada kita. Wallahu alam. Aqul qawli hadza, astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Ya Allah, ya Tuhan kami dambakan redha-Mu dan syurga-Mu. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah
Ya Allah, hiasilah kami dengan keafiatan, kesihatan dan keselamatan. Allahumma taqabbal minna, terimalah kami ya Allah. Innaka sami'ud du'a, kalau Tuhan kami yang mendengar munajat kami, rintihan kami, doa-doa kami, permintaan kami. Allahumma rabbi yassir umurana, permudahkan semua urusan amal, ibadat, kehidupan, rezeki kami. Rabbana atina fid dunya hasanah, ya Allah ya Tuhan kami, berilah kepada kami dunia yang bahagia, membahagiakan kami, wa fil akhirati hasanah, akhirat yang bahagia, membahagiakan kami, wa qina adzabannar, dan jauhkanlah kami ya Allah dari bakaran api neraka yang bernyala-nyala, menakutkan kami, menggerunkan kami, menyusahkan kami, memudaratkan kami, menghancurkan kami, meleburkan kami. Wa sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, taqabbal ya karim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah.